warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang bahagia Datuk Seri Panglima Tan Sri Datuk Seri Panglima Haji Anwar Musa, Timbalan Ketua Pengarah Pelaraya PAS Pusat, Yang Berhormat Senator Datuk Haji Hussein Awang, Suruhjaya PAS Negeri Terengganu, Yang Berhormat Datuk Haji Razali Idris, Pengerusi Parti Bersatu Terengganu, Esko Kerajaan Negeri, Yang Bahagia Ustaz Cik Alias Hamid, Yang Dipertua PAS Kemaman, Yang Berhormat Haji Anapi Ahmad, Timbalan Yang Dipertua PAS Kemaman yang dikenali sebagai YBC popular, tuan-tuan. Ini pun Raja TikTok Terengganu, lintas jalan pun masuk TikTok. Cara untuk kita berhubung dengan orang ramai, saya ucap tahniah kepada YBC. Yang Berhormat Ahli Parlimen dan Ahli Dewan Undangan Negeri Terengganu yang turut bersama kita, Esko Kerajaan Negeri Dr. Ustaz Khalil Abdul Hadi, seluruh kepimpinan Perikatan Nasional PAS Bersatu Gerakan Negeri Terengganu, ahli jawatankuasa PAS Kawasan Kemaman dan kawasan-kawasan lain, seluruh jentera pilihan raya PRK P040 Kemaman yang telah berikrar sebentar tadi. Hadirin sekalian, suka atau tidak suka, kita sebagai parti politik berdaftar terpaksa untuk menghadapi satu lagi pilihan raya kecil akibat daripada petisyen pilihan raya yang dibuat oleh UMNO, Barisan Nasional Pakatan Harapan, ke atas kemenangan calon PAS Ustaz Cik Alias Hamid dalam PRU yang ke-15. Oleh kerana mahkamah telah memutuskan kemenangan Yang Dipertua PAS kawasan ini terbatal, walaupun menang begitu besar, tuan-tuan sekalian, menang 27,000 27,000 ni satu dun, pengundi satu dun dia menang majoriti. Tapi oleh kerana mahkamah kata tak sah kerana ada kecenderungan unsur-unsur rasuah. Rasuah ni tuan-tuan orang boleh duit dan dia habis duit. Lah Cik Elias ni duit pun tak habis, dia pun tak bagi duit, dia tak keluar pun. Tapi tuan-tuan, tu dah jadi akademik, keputusan sudah dibuat, mau tak mau PAS nak masuk pilihan raya. Nak masuk pilihan raya ni tuan-tuan kena ada jentera, tak boleh masuk ikut suka ke tu siapa nak undi kita. Nak kena susun kerja-kerja pilihan raya, maka kita adakan majlis malam ini, majlis melancarkan jentera pilihan raya kecil Kemaman. Tuan-tuan sekalian, bukan saja tuan-tuan yang akan bertugas di PRK ini, akan datang bantuan daripada jentera seluruh negeri Terengganu, akan datang jentera kita daripada seluruh negara berkampung di Kemaman ini untuk memastikan kemenangan yang lebih besar Parti Islam Malaysia PAS dalam pilihan raya nanti. Boleh tuan-tuan? Menanglah. Tak teruklah ceramah. Tuan-tuan sekalian, kita ambil contoh PRK Kuala Terengganu juga akibat daripada petisyen pilihan raya. Pilihan raya kemudian akibat daripada petisyen tu PAS menang lebih besar, yang tidak mendatangkan keinsafan pun kepada Barisan Nasional Negeri Terengganu ini. Muka tak malu tuan-tuan, muka temuk. Ni ada dikijali, ni kita nak lawan dia sekali lagi.
Tuan-tuan jangan rasa gentar, jangan rasa kecil, jangan rasa apa-apa. Depa ni semua hitam ya tuan-tuan. Kita akan pastikan orang-orang yang macam ini, Barisan Nasional UMNO yang disyarahkan oleh Tan Sri Anwar Musa sebentar tadi, orang yang tidak pernah insaf atas apa sebab dan akibat sekalipun, kita akan tunjukkan sekali lagi, sekali ini mu tak ada jalan lah, mu kena terju lubang kubur. Ayah duk turun lah, pelan-pelan turun. Tuan-tuan sekalian, agak menyedihkan, kita terpaksa untuk menghadapi pilihan raya kemaman ini di saat sahabat-sahabat, saudara mara kita, adik kakak kita, ibu ayah kita, saudara seakidah kita sedang diratah di Palestin. Setakat hari ini lebih 10,500 korban telah syahid di kalangan warga Palestin, dari kalangan warga sivil. Separuh daripadanya adalah kanak-kanak, 1/3 daripadanya adalah wanita. Mereka semua bukan tentera, mereka adalah penduduk rakyat Palestin yang terjajah 75 tahun dipenjarakan dalam satu penjara terbuka di Gaza, dimuatkan di sana 2.2 juta orang. Tak boleh pi mana, hampa kena duduk dalam ni saja. Tuan-tuan, datang bom daripada jet-jet pejuang Israel, menghentam kediaman, menghentam sekolah, menghentam pasar, menghentam masjid, rumah, hospital. 10,500 telah korban. Sebahagian besar masih tertimbus di bawah runtuhan rumah dan bangunan. Tuan-tuan sekalian, di kalangan negara-negara umat Islam, sama di sekitar Palestin, di rantau Nusantara seperti kita ini, yang lebih perit, yang lebih pedih, jiran-jiran Palestin dari kalangan negara Arab yang semuanya beragama Islam, tak berani nak campur tangan. Karena mereka kata Amerika telah ada dalam Israel sedang membantu tentera Zionis, maka semua negara-negara sekitar tak berani campur tangan. Ada negara Islam miskin, jauhnya 1,600 kilometer daripada Palestin, namanya Yaman. Miskin negara ni, dia tembok peluru pandu tuan-tuan, lintas Arab Saudi, cross Saudi pergi ke Gaza. Hanya sebuah negara miskin yang sedang juga menghadapi peperangan saudara di Yaman. Orang macam ni saja yang tak ada kepentingan diri berani tembak Israel. Tuan-tuan sekalian, selepas negara-negara umat Islam diberi kemerdekaan oleh penjajah, sama ada British, sama ada Perancis, negara-negara umat Islam pada waktu itu sekitar tahun 40-an telah bertungkus lumus, berusaha bersungguh-sungguh untuk menyatu padukan warga negara mereka, untuk membentuk sebuah pemerintahan sendiri, untuk membebaskan diri daripada penjajahan. Waktu itu tuan-tuan, kepentingan diri, kepentingan puak, kepentingan apa ni diketepikan. Yang penting penjajah balik nanti, negeri ini kita merintah sendiri. Di negeri inilah nasib anak bangsa kita tentukan sendiri, dan di sinilah kita akan hidup, di sinilah kita akan mati. Semua negara umat Islam mempunyai pemikiran yang sama untuk membebaskan diri daripada penjajah, termasuklah negara kita Malaysia, termasuklah jiran kita Indonesia daripada Belanda, kita daripada British. Sebahagian besar negara-negara Arab daripada British, sebahagiannya daripada Perancis. Tuan-tuan sekalian,
dalam tempoh 60 tahun. Di Palestin 75 tahun. Pada tahun 48 diberi kemerdekaan, tetapi diberi negara Palestin kepada Israel, didirikan sebuah negara haram di atas tanah orang lain. Wilayah-wilayah Arab dibagi-bagi, diberi kepada kabilah-kabilah untuk membentuk sistem beraja di negeri itu. Maka timbullah UAE, Arab Saudi, Mesir yang lebih tua, yang lebih lama, Yaman, UAE, Oman, dibeda-beda oleh British. Tuan-tuan sekalian, kita sangkakan umat Islam akan mengambil pengajaran daripada penjajahan yang begitu lama terhadap bangsa Arab dan umat Islam untuk membentuk kesatuan dan mengukuhkan kekuatan bagi menghadapi penjajahan bentuk baru yang sudah pun dijangkakan pada waktu itu. Malangnya, semua negara Arab menjadi selfish, pentingkan diri. Lama kelamaan selepas 60 tahun, mereka telah berubah. Negara umat Islam telah berubah menjadi self-centric, melihat ke dalam diri, mengutamakan kepentingan diri, mengutamakan kumpulan, kaum, kerabat, kabilah sendiri daripada kepentingan umat Islam, bangsa Arab, bangsa Melayu dan agama mereka. Tuan-tuan sekalian, maka Palestin selepas 75 tahun dirampas tanahnya, dipenjarakan para pemimpinnya, dihalau keluar daripada buminya. Tidak ada mana-mana bangsa di dunia ini, walaupun sebahagian besar 600 juta, 300 juta negara Arab itu Muslim, 300 juta di Nusantara ini Muslim, tak ada siapa yang berani angkat tangan untuk luku kepala Israel. Kita telah menjadi self-centric, mengutamakan diri sendiri daripada memikirkan anak bangsa pada waktu ini dan nasib mereka pada masa depan. Tuan-tuan sekalian, self-centric ataupun memelihara kepentingan diri inilah yang telah memusnahkan sebuah negara besar, negara yang begitu bersejarah, di mana dimakamkan para nabi, para rasul di sana, dimakamkan para sahabat, para pendakwah, para mujahid, para mujtahid di Palestin. Tak ada siapa berani bela. Besar kesan self-centric atau mengutamakan kepentingan diri. Tuan-tuan sekalian, selepas 75 tahun barulah dunia dapat melihat gambaran sebenar sejarah dan realiti semasa di Palestin. Barulah rakyat sivil di negara-negara barat dan rakyat di negara-negara lain seluruh dunia dapat melihat melalui media sosial realiti yang terjadi di Palestin. Maka walaupun kerajaan Amerika menyokong Israel, Rishi Sunak di British menyokong Israel, tetapi rakyat di Amerika dan British mula membuka mata untuk menyokong perjuangan Hamas, perjuangan rakyat Palestin dan mengecam pendirian kerajaan mereka. Tuan-tuan sekalian, 75 tahun satu kehidupan. Ada yang hidup tapi tak sampai 75. Tapi kalau sampai 75, itulah tempoh yang diambil untuk dunia memahami apa yang telah terjadi di Palestin. Tuan-tuan sekalian, kita Malaysia merdeka tahun 57. Penjajah terakhir yang datang menjajah kita adalah Jepun, sebelum kembalinya British, yang sebelum itu memang telah menjajah kita sejak 1824 setelah dibahagikan wilayah Indonesia ambil kat Belanda, wilayah di Semenanjung Tanah Melayu ambil kat British 1824. 1874 Perjanjian Pangkor, masuklah British ke semua tanah Melayu ini tuan-tuan,
sama ada sebagai negeri Melayu bersekutu atau negeri Melayu tidak bersekutu, tapi telah ditubuhkan negeri-negeri selat sebelum pada itu. Maka masuklah kuasa British, jajah secara lembut dan halus, ada di wilayah tertentu dijajah secara keras, termasuklah pembunuhan, termasuklah pembunuhan di negeri Terengganu ini, pembunuhan di negeri Pahang, pembunuhan di negeri Sembilan. Tuan-tuan sekalian, mari Jepun tahun 40 perang, dihalaunya British balik. Oleh kerana Amerika bom Hiroshima Nagasaki tahun 45, Jepun surrender. Maka selepas kekalahan Jepun, komunis bintang 3 berkuasa bermaharaja lela 2 minggu sebelum baliknya British ke Melaya ni. Tuan-tuan sekalian, daripada tahun 45 sampai tahun 57 itu, pemimpin-pemimpin negara ini dari kalangan orang-orang Melayu telah bersatu walaupun pelbagai pertubuhan, persatuan, kesatuan dan kelab bersatu untuk memikirkan selepas baliknya Jepun, adakah kita perlu panggil balik British masuk dan bagaimana proses selepas itu, itu untuk kita tentukan Melaya ini mesti merdeka daripada British. Semua pemimpin 45 sampai 57 memikirkan benda yang sama, termasuk sebelum 45 mengadakan pertemuan-pertemuan antara pemimpin tanah Melayu ini, antaranya Dr. Burhanuddin Al-Helmi mengadakan perjumpaan dengan Soekarno dan Hatta di Taiping, Perak, berpakat berbincang bagaimana Indonesia yang akan merdeka daripada Belanda dan Melayu akan merdeka daripada British. Apakah pendirian Melayu Raya yang terbaik atau kita merdeka secara terpisah-pisah? Tuan-tuan sekalian, satu rantau ini mempunyai pemikiran yang sama untuk kita menolak penjajah, supaya kita pikirkan negara dan anak bangsa kita pada ketika ini, pada masa depan, dapat menentukan nasib kita sendiri. Tuan-tuan sekalian, itu sejarah kita sampai 57. Maka aliran yang dipimpin oleh Tunku Abdul Rahman dikesampingkan sedikit pemimpin-pemimpin yang tidak mendapat keistimewaan di mata British, walaupun mereka berjuang begitu lama, sama penting, malah ada yang lebih hebat daripada pemimpin-pemimpin yang mendapat keistimewaan British. Maka diisytiharkan kemerdekaan di Melaka. Tuan-tuan sekalian, kenapa Melaka? Sabar saya tuan-tuan, saya nak urai ni, saya nak balik ke Maman saya lagi. Pasal apa Melaka? Tuan-tuan sekalian, ahli sejarah mengulas, dipilih Melaka sebagai pusat pengisytiharan kemerdekaan yang pertama adalah kerana mengambil ibrah ataupun semangat besarnya wilayah Kerajaan Melaka pada tahun 1400 dengan kanun jenayah syariah, kanun undang-undang Islam yang dilaksanakan di Melaka telah meletakkan Melaka sebagai sebuah bandar perdagangan dunia terpenting di Nusantara. Maka Melaka diambil sebagai tempat pertama peristiharan kemerdekaan, walaupun Melaka yang sebenar telah jatuh ke tangan Portugis pada tahun 1511, jatuh ke tangan Belanda 1641. Tak ada dah Empayar Melaka. Tetapi atas semangat besarnya kesan dan fungsi Empayar Melaka pada ketika dulu, maka Tunku pilih Melaka untuk mengisytiharkan kemerdekaan. Payah tak cerita sejarah? Tuan-tuan mengantuk tak tahu? Mengantuk tak? Apa tak bunyi? Hadirin sekalian, besarnya Melaka dengan empayar Kerajaan Islam Melaka
masih menjadi idola, masih menjadi idaman, masih menjadi igawan untuk kita ulangi lagi pada tahun 57 itu kehebatan raja-raja Melayu, sistem pemerintahan kita, sistem percukaian kita, pentadbiran, kemakmunan, kemakmuran, kehebatan perdagangan, ekonomi, semuanya makmur di zaman kesultanan dan kehebatan Empayar Melaka. Mari tahun 57 kita masih ada. Mari tahun 2023 ni tuan-tuan. Ni 2023 ni. Siapakah yang menentukan halat tuju negara ini? Siapakah yang menentukan apakah dasar terpenting negara Malaysia yang kita tubuhkan tahun 57 itu? Siapa penentunya? Adakah orang Melayu? Adakah orang Islam? Adakah semangat pemimpin-pemimpin yang telah berfikir begitu keras, berusaha begitu keras, berusaha bertungkus lumus selepas kalahnya Jepun, selepas dihalaunya British? Semua pemimpin begitu bersungguh-sungguh untuk memerdekakan negara ini selepas 66 tahun negara kita merdeka. Siapakah yang menentukan masa depan negara ini? Tuan-tuan jawab, Zat. Siapa? Siapa? Tak berani jawab apa pun. Kemamang ni komang. Tuan-tuan sekalian, contoh-contoh mudah, simple, berlaku di depan kita. Kementerian Pendidikan dipimpin oleh seorang menteri wanita. Ayahnya seorang tokoh pemikir aliran Islam, Dalla Abim. Dia muncul sebagai menteri sekarang ini. Dia ada semangat untuk melakukan sesuatu sempena dengan penderitaan saudara mara kita di Gaza. Maka kementerian buat keputusan minggu ini kita nak nyatakan semua di sekolah kita minggu solidariti bersama Palestin. Betul ke tak? Lepas tu dibuat, ada budak-budak bawa maplar ni, bawa maplar Palestin, ada yang pakai serban, ada pakai topi, ada buat pistol ayam. Ni pistol ayam dibuatlah, nyanyi, baca kunut nazilah, takbir, berlarak. Tiba-tiba duk tak duk, ada orang berdehem. Ada orang berdehem. Pemimpin-pemimpin DAP, sebahagian ahli parlimen bukan Melayu dalam PKR, berdehem. Tuan-tuan sekalian, tiba-tiba menteri-menteri Melayu, pemimpin-pemimpin Islam dalam kerajaan berhenti, tarik handbrake. Dia kata tak usah susah hatilah, tak leh takbir, tak leh baca kunut nazilah, tak penting. Tuan-tuan sekalian, malu kat tok nek kita, malu kat tok wan kita. Depa tak keluar universiti, depa kerja kampung. Sebahagiannya mengaji kok ponok-ponok, mengaji dengan tok-tok guru. Daripada tahun 30-an sampai tahun 45 zaman Jepun, zaman Inggeris, zaman British, bergerak ke seluruh negara untuk meniup semangat cintakan negara, cintakan tanah air, cintakan bangsa, cintakan agama. Sampailah mereka tu meninggal dunia, mati. Ngaji tak tinggi. Mewariskan negara merdeka sampai ke kita. Tuan-tuan yang ada hari ini dalam kerajaan PMR ni, dalam kerajaan Madano ni, mengaji universiti, pak mereka hebat, mak mereka hebat, mengaji mereka hebat, cakap pandai. Cina berdehem saja sepatah, kecut habis semua.
Nampak tak? Itu nak bagi dia pemdai. Lepas zaman saya pula lah itu. Ni, abang-abang, raja duk merakam ceramah ni. Rakam elok. Jangan potong-potong. Saya nak abang kata, semua pemimpin-pemimpin Melayu, pemimpin-pemimpin Islam dalam kerajaan Madano ni gagal untuk mempertahankan Melayu dan Islam. Betul ke tak? Hampa jawab ikhlas pada hati hampa sendiri. Yang dengar malam ni atau dengar esok, pemimpin-pemimpin Melayu Islam yang sebahagiannya adalah anak-anak kepada pejuang kemerdekaan yang belajar daripada kepayahan Tok Nek kita, Tuan kita yang memerdekakan negara ini. Hari ini bila kita memegang kuasa, kita memegang pemerintahan, orang lain berdehem, kita sudah jadi takut. Betul atau tidak? Hampa nak ketua macam ni? Tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan redha berketuakan orang-orang macam ni, tunggulah 30 tahun lagi anak cucu akan datang ke kubur kita, tutuh kencing atas kubur kita. Faham tak? Teruk banyak ceramah mama ni. Kita tak ada masa yang panjang. Di saat saya sedang berceramah ni, Tansri Anwar Musa dah ceramah dah. Lepas ni kita akan ceramah sampai 2 bulan Disember untuk menghadapi PRK Kemama ni. Kita duk berceramah hari-hari tuan-tuan, berjalan pergi buat reuni. Depa pun akan buat kerja yang sama, dan kerja mereka lebih hebat kerana mereka memiliki kerajaan persekutuan. Semua agensi akan bekerja untuk mereka. Semua agensi keselamatan, pihak berkuasa pun akan bekerja bagi pihak mereka. Tuan-tuan sekalian, kita menghadapi musuh politik yang besar yang mendukung cita-cita yang sama, berlindung di bawah payung yang sama. Tuan-tuan sekalian, kerja kita besar, kerja kita payah, dan perjuangan ini akan perlukan kepada pengorbanan. Saya baru ada 9 saman. Tak tahu mungkin PRK ini jadi 10, jadi 11. Saya tak tahu agak-agak dah lah. Tapi hampa saman, bila pun aku akan lawan. Tuan-tuan jangan takut. Jangan takut. Mereka akan gempak macam-macam. Mereka gempak dah 4 orang. Tok Lee jawab lah tadi. Gempak dah 4 orang. Tuan-tuan sekalian, tiap-tiap orang akan ada masalah dalam hidup dia, menghadapi berbagai-bagai cabaran. Dan tiap-tiap masalah dalam hidup ni dijadikan modal untuk menekan, menawar. Menekan, menawar, menarik. Itulah yang saya rasa. Pada pandangan saya, 4 orang tu lari, walaupun tak melompat, tapi berawak beralih wajah, memusingkan tumit mereka. Tuan-tuan sekalian, dalam hal rakan-rakan yang berubah alih, kita jentera pilihan raya tentulah rasa kecewa. Betul atau tidak? Tapi kekecewaan kita terubat bila kita yakin bahawa kerja buat kita untuk memenangkan calon-calon kita dalam PRU yang ke-15 yang terdiri daripada orang-orang ini, kerja ini kita telah laksanakan dengan ikhlas, dengan niat lillahi ta'ala untuk kita nobatkan calon-calon PN untuk bawa perubahan kepada politik negara ini. Kita ikhlas, pahala Allah Ta'ala beri dah kat kita, walaupun kita tak dapat habuan apa. Kita sakit hati, tapi sakit hati kita terubat dengan mengingati bahawa kerja kita ikhlas lillahi ta'ala, ada habuan untuk kita di akhirat. Untuk rakan-rakan pawang ni, saudara-saudara akan dikejar oleh keikhlasan jentera yang telah memenangkan
kerja-kerja yang telah melaksanakan kerja-kerja pilihan raya sehingga memenangkan tuan-tuan sebagai ahli parlimen. Keikhlasan ini akan mengejar tuan-tuan sampai ke lubang kubur, sampai ke dalam liang lahat, dan sampai ke padang mahsyar. Keikhlasan jentera ini akan menghantui tuan-tuan semua. Siapa berani lompat, sila. Ada lagi? Kok ada lagi? Tuan-tuan tidak akan aman sepanjang kehidupan di dunia ini dan kehidupan di alam barzah, di alam mahsyar. Tuan-tuan tidak akan aman kerana mengkhianati keikhlasan jentera yang telah bertungkus lumus memenangkan tuan-tuan. Para jentera tak rugi apa. Saudara-saudari sekalian, ada dua faktor. Satu yang menarik, satu yang menolak. Tuan-tuan, kalau orang ni lompat atas faktor menolak, contoh mereka berpandangan PN Bersatu PAS telah mengkhianati kehendak pengundi orang Islam dan Melayu di negara ini, mereka ada hak untuk melompat. Itu dipanggil faktor menolak mereka pergi. Tapi sepanjang pengetahuan kita, daripada November sampai November tahun ini, belum ada satu pun tindakan kita PN di peringkat negeri atau peringkat persekutuan yang boleh dikategorikan sebagai mengkhianati Islam dan Melayu sehingga melayakkan mereka ini menolak mereka pergi kepada parti lain. Betul ke tak betul? Tuan-tuan, nampak ada apa kesalahan kepada kita? Saya tak nampak. Faktor menolak satu pun tak ada. Faktor menarik, apakah yang menarik mereka ke sana? Yang pertama, mereka ditahan peruntukan setahun sekitar 4 juta untuk melakukan khidmat servis di kawasan masing-masing. Maka mereka keputusan, mereka kehabisan wang untuk melakukan kerja-kerja membuat servis di kawasan masing-masing. Atas kesempitan itulah ada faktor yang menarik mereka bila ada tawaran. Tuan-tuan sekalian, bila ditawarkan segelas air kepada seorang musafir yang sedang kehausan, tentulah dia pi untuk minum air itu. Tuan-tuan sekalian, dosa yang lebih besar ialah orang yang menyekat peruntukan dan memancing mereka ini dengan peruntukan-peruntukan itu. Betul tak betul? Rasuah ke tak rasuah? Siapa rasuah? Siapa rasuah? Kita angkat tangan lawan. Lawan perasuah. Dia pun syarah lawan perasuah, tapi hari-hari dia buat. Tuan-tuan sekalian, ini sah-sah rasuah. Tapi rasuah yang dibenarkan oleh kata mereka. Pasal peruntukan ini duit kerajaan, ikut suka kami nak bagi kat siapa. Oi, hampa cekek sampai kawan tu nak mati, bila hampa lepas, hampa bagi. Harta benda, hampa kata halal. Tuan-tuan sekalian, faktor menarik inilah yang menyeret 4 orang ahli parlimen menyatakan sokongan kepada pihak lawan. Itulah rasuah. Kalau tak rasuah nak nama apa? Kalau kata ikhlas nak beri peruntukan, kena bagi kepada 74 orang ahli parlimen pembangkang. Betul tak? Pasal apa hampa bagi 4 orang saja? Pasal 4 orang ni kata nak sokong hampa. Hang sokong aku bagi peruntukan. Itu rasuah lah. Yang tolak tak ada. Pasal apa saya nak hurai tentang tolak ni? Tuan-tuan sekalian, apabila ada satu keadaan, apabila didapati kerajaan Madanon ni telah gagal sepenuhnya untuk membela orang Melayu, untuk menjaga agama Islam, untuk memastikan kehidupan rakyat ni harmoni, kau hidup tak bertambah-tambah, berahat tak ada jadi ada. Apabila kerajaan ni telah gagal, maka ahli-ahli parlimen yang menyokong kerajaan boleh main menyatakan sokongan kat kita pakai dalil hak mereka ada ni, tapi atas faktor
menolak mereka keluar, bukan menarik. Menolak boleh, pada pandangan saya menarik tak boleh. Kalau berlaku sehari dua ini, ahli-ahli parlimen belah nu yang tak puas hati dah, tak boleh pi dah atas semua peristiwa-peristiwa yang sedang terjadi di negara kita pada waktu ini, kesempitan kehidupan rakyat yang tak dapat dibela oleh kerajaan Mandanon, maka mereka macam meluat dah. Mereka tak percaya dah kat Banon, mereka percaya kat Nusi pula. Mereka main menyatakan sokongan untuk Nusi jadi Perdana Menteri. Boleh ke tak boleh? Tapi saya bukan ahli parlimen. Kena jadi ahli parlimen dululah. Tuan-tuan sekalian, saya nak tutup ceramah saya ini dengan nak buat kesimpulan para pemimpin kita yang pada hari ini sedang memimpin negara bangsa kita, yang majoriti rakyat negara ini sejak sekian lama menjadi teras kepada kekuatan politik, ekonomi, kestabilan negara kita ini adalah orang-orang Melayu. Pada masa ketika yang sama, atas kelembutan, kehebatan, keterbukaan hati orang-orang Melayu, kita menerima kemasukan rakan-rakan kita daripada negara China, daripada negara India, daripada negara manapun, untuk hidup bersama kita dalam keadaan aman dan harmoni, dan mereka mendapat hak yang dijamin di bawah perlembagaan. Tuan-tuan sekalian, selepas 66 tahun oleh kerana isu kemerdekaan sudah kita lepasi, sudah dilupakan, sejarahnya pun tidak diungkapkan lagi, buku-buku teks pun cuba diubah, cuba ditulis semula, buku-buku kartun untuk menggambarkan kekejaman komunis pun nak diangkat sebagai pejuang kemerdekaan, sejarah sudah menjadi kacau bilau. Maka terbentuklah satu puak di negara kita yang sekarang ini menjadi kerajaan di bawah kepimpinan PMX, bercampur gaul, bercampur bau depa ini, di bawah satu kepahaman yang saya tak tahu nak simpulkan apa, semua rojak tu dalam tu. Yang paling berkuasa dalam kerajaan Mandanon adalah DAP yang disokong oleh 99.9 pengundi-pengundi Cina, dan dianggap 99 pengundi Cina yang mengundi DAP dan PH itu nothing happen, tak ada apa, okey. Kita PAS Bersatu yang cuba mengumpulkan kekuatan pengundi-pengundi Melayu bersyarah, bercakap untuk menimbulkan kesedaran kebangkitan orang Melayu, untuk bersama dengan PAS dan Bersatu atas ketulinan perjuangan kita untuk bangsa Melayu dan Islam, kita semua dipanggil resis dan kita disekat oleh satu undang-undang yang tidak pernah dibentangkan di parlimen, dipanggil larangan bercakap tentang 3R. Tangan dan kaki kita dikunci dengan larangan bercakap tentang 3R. Undang-undang ini tiba-tiba ada walaupun tidak pernah diluluskan di parlimen negara ini. Tuan-tuan sekalian, 66 tahun selepas kita halau Tok Nek kita, Tok Wan kita, mak ayah kita halau Jepun balik, halau British balik, muncul satu kelompok dalam negara kita yang dipimpin oleh PH, disokong oleh Barisan Nasional dan UMNO, membentuk kerajaan yang kita tak tahu rupa paras mereka ni sebenarnya apa. UMNO yang satu ketika dulu berjuang, berjuang nasib orang Melayu, hidup Melayu, hidup Melayu, hari ini tak berani sebut. Tuan-tuan pernah dengar pemimpin Melayu, Zahid Hamidi ke, Mak Asal ke, hak jadi-jadi menteri semua, hidup Melayu, mereka dah sebut. Pernah dengar tak?
Pernah dengar tak? Pasal apa mereka tak boleh sebut? Pasal telur mereka kena kapit. Tuan-tuan perhati tengok di kalangan menteri-menteri. Walaupun ramai menteri dari pemimpin UMNO, tak ada seorang pun menteri di kalangan pemimpin UMNO yang menyerlah kepimpinan kementerian dia pada waktu ini. Melainkan semua akan mendengar adakah DAP berdehem atau tidak. Berdehem kah gaduh? Bunyilah. Tulis di Facebook ya. Semua cekut telur. Takut. Tuan-tuan sekalian, kita ada pemimpin dari kalangan kita yang menganggotai gerombolan ini membentuk kerajaan, tidak berani lagi bercakap tentang kita, tentang nasib bangsa kita, tentang nasib agama kita. Tetapi mereka dikawal sepenuhnya oleh rakan-rakan yang membentuk pakatan bersama kerajaan tu. Sekarang ini sedang memimpin kita nak pergi ke depan. Tuan-tuan sekalian, tak sampai 10 tahun lagi negara ini akan berubah sepenuhnya. Negara ini bukan lagi milik kita. Ini bahaya tuan-tuan. Maka kemaman sebagai satu referendum, sebagai satu isyarat besar, kita di kemaman ini suka tak suka, walaupun setahun tiga kali kena pilihan raya, tuan-tuan kena balik. Yang duduk Kuala Lumpur balik, yang duduk Pahang balik, yang duduk Johor balik. Balik mengundi semua. Undi PAS, insyaAllah negara ini akan berubah. Sedikit masa lagi kita akan humban mereka semua ini yang tak berani bercakap tentang Melayu, tak berani cakap tentang Islam, tak berani, takut dengan dehem-dehem rakan-rakan mereka itu. Isyaratnya kita hantar melalui PRK Kemaman. Boleh tak boleh orang Kemaman? Saya percaya pengakuan orang Kemaman pada malam ini, tapi hanya boleh dibuktikan pada 2 Disember 2023 untuk kita susun semula negara ini. Terasnya mestilah Islam, terasnya mesti Melayu. Takbir! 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 Walillahi ilham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.